Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saudara-saudara, berjumpa lagi kita di channel Sering Jalan kita, channel Malaysian Respond. Nah, straight to the point, saudara-saudara. Kita punya topik kali ini seperti yang kalian lihat di muka depan title thumbnail YouTube kita adalah tentang isu pekerjaan. Ya, benarkah mencari kerja di Sabah itu susah? Nah, jadi tuan-tuan, hal ini kita bahas sebab dua implikasi. Kalau kita pergi luar negeri, maksud saya pergi luar Sabah, terutama di Semenanjung, kadang-kadang kita ditanya, kenapa kamu ni ramai-ramai datang sini? Negeri kamu tidak kerja kah? Mungkin pertanyaan itu sekadar orang cakap basa-basi saja, tapi tidak sedap juga kita dengar. Satu. Kedua, supaya apabila kita kaji puncanya dan kita dapat tahu, kita dapat ambil langkah-langkah untuk memperbetulkan keadaan dia. Jadi, persoalan dia tadi, macam saya bilang, benarkah di Sabah susah dapat kerja? Nah, pendapat saya secara pribadi, saya rasa tidak. Saya rasa lapangan pekerjaan di Sabah masih banyak atas dua indikator. Ya, pertama, keupayaan negeri kita dalam menyediakan peluang pekerjaan masih sangat-sangat luas. Kedua, contoh kejadian yang akan kita petik. Oke, kita ambil contoh dulu. Misalnya lah ya, kalau ada seseorang yang kerja di Semenanjung, terutama pekerja swasta, dia berhenti kerja. Dia balik ke Sabah, dan dia minta kembali pekerjaan yang sama skop dengan pekerjaan asal dari Semenanjung. Biasanya, daripada survei yang dijalankan, tempoh masa untuk dia mendapatkan kembali skop pekerjaan yang sama tidak terlalu lama. Yaitu, mungkin daripada durasi 2 minggu hingga ke sebulan untuk dia mencari semula pekerjaan tersebut. Ini jauh lebih tinggi berbanding dengan beberapa negeri di Semenanjung sendiri, seperti Perak, Kedah, atau Pahang. Nah, ini adalah negeri-negeri yang orang dia migrate ke negeri lain. Sedangkan negeri-negeri penerima adalah negeri seperti Johor, Selangor, Wilayah Persekutuan, Pulau Pinang, dan Terengganu. Ini adalah negeri-negeri penerima pekerja. Oke, jadi kalau kita kaji, kalau kita tengok, dua negeri yang mempunyai jumlah orang yang keluar banyak, keluar ke negeri lain untuk bekerja adalah Sabah dan Kelantan, dan ketiga diikuti oleh Sarawak. Tapi Sarawak bukan disebabkan tidak ada lapangan pekerjaan, tapi lebih kepada faktor ingin mencari pengalaman atau ingin mencari angin baru. Ya, jadi itu tadi indikator contoh. Tentang indikator yang satu lagi yaitu lapangan kerja yang ada di Sabah. Sebenarnya Sabah sangat-sangat luas. Dari segi jumlah hasil bumi, Sabah menyediakan lapangan pekerjaan sangat banyak. Ladang kita, terutama di Felda Sahabat contohnya, dan ladang-ladang kopi di Tenom, ladang kokol di Tawau, adalah antara merupakan ladang-ladang yang terbesar di Malaysia dan di Asia Tenggara. Ya, itu sektor perladangan. Sektor perikanan kita, tuan-tuan, kita mempunyai Sabah Fish Marketing atau SAFMA. Satu-satunya negeri yang mempunyai pentadbir atau pengurus perikanannya sendiri. Dan kita mempunyai 4 pelabuhan perikanan yang besar, yaitu Kota Kinabalu, Kudat, yang kedua, Sandakan, yang ketiga, dan Tawau. Selain daripada Pekan Sempurna yang menjadi pusat pendaratan ikan komersial setempat. Nah, ini tentang perikanan. Kemudian pelancongan, tuan-tuan. Seperti yang kita tahu, negeri kita menawarkan pakej pelancongan yang terbanyak. Pelancongan gunung, pelancongan ekosistem, ke pulau-pulau, barang-barang cenderamata. Sabah merupakan negeri yang terbesar dari segi orang cakap tarikan pelancongan untuk pelancong datang. Lagi satu, negeri kita merupakan antara 5 negeri di Malaysia yang boleh didatangi oleh pelancong secara direct flight. Ya, selain Selangor, Pulau Pinang, Johor, Sarawak, dan Sabah. Okey. Jadi kita merupakan satu-satunya negeri yang mempunyai 3 lapangan terbang antarabangsa selain beberapa lapangan terbang kecil. Ya, kita merupakan negeri yang mempunyai lapangan terbang terbanyak, antara yang terbanyak dengan Sarawak. Ya. Lepas itu pelabuhan kita. Kita merupakan satu-satunya negeri yang mempunyai lembaga pelabuhannya sendiri. Lembaga Pelabuhan Sabah, sebab kita ada 2 pelabuhan internasional, yaitu Pelabuhan Kota Kinabalu dan Pelabuhan Sandakan. Selain itu, kita mempunyai pelabuhan barter trade di Sempurna dan Tawau serta Lahad Datu. Jadi kita merupakan negeri yang mempunyai paling banyak pelabuhan jika dibandingkan negeri-negeri lain. Walaupun Selangor ada West Port, North Port, South Port, tapi itu merupakan satu pelabuhan yang dipecah-pecahkan, ya, bukan lokasi berbeza. Pelabuhan, okey. Lepas itu, tuan-tuan, kita punya kilang-kilang pun walaupun tidak sebanyak kilang di Lembah Kelang, tapi kalau menurut turutan negeri, Sabah sebenarnya berada di turutan ke-6. Jadi tidak terlalu teruk untuk sebuah negeri yang mempunyai penduduk 4 juta orang dan penduduknya berpecah kepada sektor-sektor lain seperti perladangan dan pelancongan tadi, macam saya cakap. Jadi offer kerja masih ada, ya, dalam sektor pertanian,
perikanan, pelancongan, perhutanan. Nah, kita pun perhutanan nomor 1, memang itu kita tidak boleh apa. Kemudian kita ada sektor minyak dan gas. Walaupun sektor ini berada di pesisir, tapi kita menyediakan pekerjaan ini. Selain itu, kewujudan Pulau Labuan yang tidak jauh daripada daerah Menumbuk dan Kuala Penyu juga mengofferkan jumlah pekerjaan yang tidak sedikit. Jadi kita nampakkan tuan-tuan, ya, majlis-majlis perbandaran kita pun daripada sektor awam lah. Majlis perbandaran kita antara yang paling banyak. Kita ada 1 majlis bandaraya, ada 3 majlis perbandaran, dan beberapa majlis daerah yang besar-besar. Jadi offer sektor awam memang besar. Lepas itu, jabatan-jabatan jabatan kerajaan di negeri kita adalah antara yang mempunyai jumlah pekerja yang paling ramai. Ya, nomor 2 di belakang Selangor. Jadi tuan-tuan, kenapa orang kita banyak yang migrate keluar untuk mencari pekerjaan? Seperti yang saya kata tadi, salah satunya ambil angin. Ya. Kedua, mungkin untuk mendapatkan pekerjaan itu sendiri sulit. Jadi kenapa sulit? Kenapa susah tuan-tuan? Ada 3 faktor. Pertama, sebenarnya di Sabah wujud kronisma. Kronisma dalam sektor pekerjaan swasta. Ya. Kerajaan tidak lagi. Dulu memang ada, tapi dalam kerajaan tidak. Contohnya, kita ambil yang paling simple, sektor pelancongan. Di hotel lah. Ada setengah orang itu menguasai human resource ataupun jabatan sumber manusia di hotel tersebut. Dia akan memanipulasi, mengambil orang-orang yang dia kenal atau keluarga dia saja. Ini berlaku di Sabah. Kerana pemantauan terhadap HR company di Sabah tidak seketat yang dijalankan di Lembah Kelang, di Selangor, Kuala Lumpur, serta di Johor. Ini salah satunya. Kedua, tuan-tuan, persaingan dengan warga asing. Persaingan dengan warga asing, terutama di sektor perladangan dan perikanan. Kita kalah banyak di sini. Ya. Lepas itu, pekerjaan-pekerjaan yang orang cakap pekerjaan kelas kedua. Misalnya kerja di kedai kopi, di butik-butik, macam itu semua. Pun kita bersaing dengan jumlah pekerja asing yang sangat ramai. Walaupun di Semenanjung hal ini berlaku, tapi paling tidak di Semenanjung ada imbangan kerana masih banyak kilang yang boleh mengimbang pada sektor-sektor ini. Contohlah ya. Okey. Jadi apakah langkah-langkah yang boleh kita ambil tuan-tuan? Seperti kita tahu, migrasi kita ke Semenanjung dan Singapura yang paling banyak sekali berlaku pada hujung tahun 1990-an, pertengahan sebenarnya. 1996 adalah eksodus kita yang pertama. Kemudian setelah berlaku perbalahan politik, berlaku pengurangan lapangan pekerjaan di Sabah, maka pada tahun 2001 merupakan kemuncak kepada penghijrahan kita ke Semenanjung. Dan pada tahun 2014, mula pula orang kita berhijrah sampai ke Australia, bekerja di ladang-ladang pertanian di sana. Jadi apa langkah-langkah yang kita boleh ambil? Kita ada 3 langkah yang kita boleh ambil, yang boleh dimainkan oleh 3 pihak. Pertama, peranan sektor swasta. Kedua, peranan kerajaan. Ketiga, peranan kita sendiri. Okey, kita mulai dengan sektor swasta. Sektor swasta, seperti kita tahu, sebuah perusahaan itu mesti ada human resource dia sendiri. Kecuali lah kalau dia merupakan satu kedai kopi saja atau butik ataupun gerai-gerai begitu, mungkin tidak ada. Jadi tuan-tuan, sektor swasta perlu mengambil inisiatif, iaitu mengawal pengambilan melalui HR. Ya, kita kena pantau, jangan sampai nampak ada conflict of interest. Makanya di mana-mana company di Semenanjung mereka ada declaration form, menunjukkan adakah keluarga dia yang kerja di situ juga. Di Sabah hal ini jarang berlaku. Jadi ini langkah pertama yang harus kita ambil. Kedua, kita harus melaksanakan sistem mengambil atau mengutamakan pekerja tempatan. Misalnya kalau kita ada kedai kopi, walaupun pekerja asing lebih cekap atau lebih pantas, kita boleh mengadakan latihan untuk pekerja-pekerja kita. Nah, ini sektor swasta punya peranan. Kedua, sektor kerajaan. Kerajaan harus melaksanakan peraturan. Melaksanakan peraturan. Kita boleh mengubah beberapa dasar dan melaksanakan peraturan. Misalnya, mengetatkan lagi pengambilan pekerja. Ya. Contoh, kalau ada sebuah perusahaan macam security department lah, ada sebuah perusahaan security menjaga pengawal keselamatan. Sekarang seperti kita tahu, pengawal keselamatan di Sabah, sebuah company pasti ada pendatang, bukan tanpa izin, pasti ada warga asing yang bekerja di sektor tersebut. Jadi jumlah ini perlu dihadkan. Contoh. Kedua, sektor perladangan. Jangan beri lesen kepada syarikat-syarikat mempunyai kuota pekerja asing yang sudah berlebihan. Kalaupun kita tidak boleh bagi 50-50, sekurang-kurangnya 60-40 atau 70-30 masih boleh terima. Harus ada pekerja tempatan. Kalau alasan dia bilang pekerja tempatan ini malas atau apa, itu tidak masuk akal. Sebab kita boleh bagi training. Sebenarnya dalam hal ini, tuan-tuan, kerajaan dan swasta boleh berganding bahu. Saling double check and balance orang bilang, supaya diorang boleh bekerja sama membendung persaingan kita dengan warga asing. Ketiga, sektor swasta dan kerajaan lagi sekali, mereka perlu menetraliskan beberapa sektor.
Contoh, pelancongan di Semporna kebanyakannya dikuasai oleh syarikat-syarikat tertentu, swasta, tapi yang tidak berasal dari Semporna. Dari KK, orang buka di sana. Jadi orang bawa orang-orang orang. Jadi lapangan pekerjaan untuk orang tempatan terbatas. Sepatutnya pekerjaan itu diberikan keutamaan kepada warga setempat. Begitu juga lah dengan beberapa chalet-chalet di National Park. Kita ada National Park ya. Negeri Sabah punya kelebihan, kita ada 4 National Park. Di taman-taman Sabah. Satu kebanggaan buat kita. Sepatutnya jumlah malim-malim gunung, jumlah tourist guide semua harus diutamakan kepada orang tempatan. Dalam hal ini, cuma di Gunung Kinabalu saja keutamaan itu diberikan kepada warga tempatan. Tapi untuk sektor-sektor lain macam di KK, pemandu pelancong apa semua, nampaknya hal ini tidak dipraktikkan. Dan yang terpenting, yang ketiga, yaitu diri kita sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan, utamakanlah mencari makan di negeri sendiri. Kalau beza pendapatan sekitar RM400 ke bawah, tidak perlulah berhijrah ke Semenanjung. Karena nukleus family orang bilang, keutuhan keluarga itu penting, satu. Kedua, biarlah kita memajukan negeri kita. Kalau sektor pekerjaan kita di negeri kita banyak, misalnya satu kerja yang boleh dibuat oleh 2, tiba-tiba kita offer jadi 3, sektor itu akan berkembang. Semua orang ada kuasa membeli, buying power. Jadi boleh memakmurkan ekonomi kawasan sekitar. Satu. Kedua, kita harus, orang bilang, keluar daripada kepompong sifat malu untuk melakukan kerja-kerja tertentu. Tengok dalam sektor pembinaan, tuan-tuan. Sektor pembinaan menghasilkan gaji yang besar, tapi dikuasai oleh para warga asing. Kerana orang kita konon-konon malu mau baju simen, contoh. Ataupun kedai kopi. Kedai kopi kerjanya simple, kerja 6 jam. Dulu saya masih ingat, saya ada kawan rapat, dia orang Penampang. Dia sanggup jalan kaki daripada kampung Kipobo, kalau tidak salah saya, keluar pergi jalan besar, ambil bas, kawan dia punya bas, dia bekerja di kedai Lokun di Sigama. Sekarang Alhamdulillah, dia sudah sukses, dia ada kedai sendiri di Donggongon. Nah ini contoh tuan-tuan ya. Jadi, ingat, negeri kita, negeri yang mempunyai lapangan kerja yang tidak kalah berbanding Semenanjung. Malah kalau kita ambil state by state, kita sebenarnya boleh mengatasi Selangor. Sebetulnya, kita tidaklah bilang kita hebat, tapi sekurang-kurangnya. Satu, lapangan kita harus positif. Lapangan kerja kita cukup sebenarnya, tapi kita tidak pandai mengolahnya. Kedua, peranan yang harus dimainkan oleh 3 elemen tadi, yaitu sektor swasta, kerajaan, dan diri kita sendiri. Jadi, bolehkah rasa-rasa? Boleh. Boleh bakal Sabahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkatlah negeri kita, lengkaplah pekerjaan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.